um uh, sidang media pada petang ini sebenarnya sepatutnya uh, saya bersama-sama dengan Yang Berhormat Tasik Gelugor uh, mengadakan sidang media bagi memberi maklum balas uh, perkembangan terkini melibatkan uh, status uh, kes yang kami berdepan dalam parti kami Bersatu. Jadi uh, beliau tidak dapat hadir atas uh, kecemasan melibatkan keluarga. Jadi saya mewakili beliau dan juga beberapa ketua-ketua bahagian yang pada hari ini ada yang dah dipecat dan ada yang baru pagi tadi dipanggil oleh Lembaga Disiplin Parti Bersatu untuk disoal siasat dan diambil tindakan disiplin. Yang mana kami jangkakan ada yang akan dipecat dan akan juga digantung. Antaranya uh, yang dipanggil pada sebelah pagi tadi yang berhormat uh, Razak uh, Aldi Adun uh, Titi, Titi di bahagian uh, Pendang, Ketua Bahagian Pendang dan juga Timbalan yang dipertua Dewan Undangan Negeri Kedah. Ya. Yeah. Jadi uh, saya nak jelaskan di sini kepada media bahawasanya kami yang dah dikenakan tindakan disiplin, macam saya kena gantung, uh, yang uh, Ketua Bahagian uh, Ampang kena pecat, uh, Ketua Bahagian Puchong kena panggil siasatan tadi, Ketua Bahagian Ampang uh, Sepang kena panggil lembaga disiplin, Ketua Bahagian Ipoh Timur dah dipecat bahawa kami semua yang dah dikenal tindakan ni telah menerima telah menghantar rayuan seperti mana yang termaktub dalam Perlembagaan bersatu fasa 2.6 di mana setiap ahli yang dikenakan tindakan disiplin sama ada pecat atau gantung berhak untuk membuat rayuan dan kesemua kami telah pun membuat rayuan dan maklum balas daripada lembaga rayuan telah diberikan yang mana mereka menerima uh, rayuan kami yang kami buat dalam tempoh rayuan yang dibenarkan iaitu 14 hari. Surat pengesahan dah diterima oleh pengurusi Lembaga rayu, Rayuan yang mana ketika ini dipengerusikan oleh uh, Datuk Seri Zulkifli Nordin, ya. Uh, seorang peguam, mantan ahli parlimen Syah Alam dan Kulim Bandar Baru uh, dan beliau salah satunya satu-satunya -satu ahli Lembaga Rayuan yang ada dalam bersatu. Mengikut perlembagaan parti, korum lembaga rayuan adalah tiga orang. Jadi sebenarnya lembaga rayuan tidak dapat bersidang kerana tidak cukup ahli yang perlu dilantik oleh Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu. Selagi mana lembaga rayuan tidak bersidang, selagi itulah tiada keputusan muktamad berkaitan kes-kes yang kami hadapi. Jadi kalau kita tengokkan apa yang berlaku ni, lagi lambat benda ni diselesaikan, rayuannya, ia satu kezaliman kepada kami sebab rayuan tidak boleh diproses. Maksudnya, the more uh, bersatu delay uh, untuk membuat lantikan, quorum, tiga orang lagi, uh, dua orang lagi berhubung dengan lembaga rayuan, selagi itulah kes kami ni uh, tidak akan selesai ataupun dinoktahkan. Jadi, kami nak bertanyalah kepada Presiden kami terus huh? Adakah ini sengaja dibuat supaya jawatan kami ini tergantung ataupun dibiar sebegitu? Memandangkan kalau kita lihat semalam, pemecatan yang dilakukan ke atas salah seorang ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu, iaitu yang mantan adun dan juga ketua bahagian Kali, kepala batas, iaitu Khalid Mettab, beliau merupakan ahli lantikan Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu oleh Presiden dan beliau merupakan pengurusi Biro Guaman Bersatu. Jadi beliau sebenarnya dipecat oleh presiden sedigi. Uh, saya difahamkan kerana uh, beliau ditanya berkenaan dengan uh, sama ada beliau tanda tangan uh, SD berhubung dengan apa yang kami semua kenal lah. Dan beliau mengaku dan beliau sebagai seorang peguam yang terlatih tidak melihat sebarang masalah berhubung dengan SD tersebut. Uh, kenapa beliau menandatangani sebagai seorang ketua bahagian? Jadi bila Presiden dapat tahu, uh, seperti yang beliau ceritakan kepada kami, uh, saya rasa itulah sebabnya beliau dipecat. Ya? Uh, sebabkan, uh, dan beliau menyatakan kecewaan dalam satu kenyataan media. Uh, beliau ingat, beliau dilantik atas merit sebagai seorang uh, peguam profesional. Uh, tapi rupanya kalau mana nak dilantik ni kena ikut 100% apa yang Presiden mahu, uh, beliau rasa kecewa lah dengan pandangan tersebut. Jadi regardless lah whatever it is, yang kita nak bangkitkan ialah hari ini kami yang digantung di pecat ni dah ikut proses yang telah termaktub dalam perlembagaan parti. Sekarang parti perlu bertanggungjawab untuk menjelaskan kepada ahli-ahli kami, kami dan juga rakyat Malaysia, penyokong-penyokong bersatu dan perikatan nasional bahawasanya keadilan dapat ditegakkan. Walau bagaimanapun, Sampai hari ini, lembaga disiplin yang bersidang masih lagi mengekalkan komposisi yang sama uh, yang mana pengurusnya adalah bapa mentua naik Presiden Bersatu, Datuk Sri Fazal Azumu dan uh, tiga daripada uh, ahli lembaga disiplin tersebut berkait, ber, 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 berkhidmat uh, dengan Datuk Sri Azmin Ali. Jadi sebenarnya lembaga disiplin Bersatu ini amat-amat bias. Sebab itulah kami... Dalam masa kami dipanggil oleh lembaga disiplin Kami minta recuse ya, Minta dikecualikan sekurang-kurangnya dua daripada ahli lembaga disiplin tersebut Iaitu pengurusi dan juga salah seorangnya Sasha Lina ya, Seorang peguam yang berkhidmat di bawah Datuk Seri Azmin Ali Jadi macam mana beliau mereka berdua ini nak menjalankan tugasan yang adil uh, Untuk menyiasat dakwaan kesalahan yang kami lakukan jadi itu tidak berlaku dan hari ini saya difahamkan ketua bahagian Sepang, ketua bahagian Puchong dan ketua bahagian Pendang dipanggil komposisi yang sama juga. Orang-orang yang kita kenal pasti mempunyai kepentingan dengan kepimpinan yang ada dalam Bersatu pada hari ini yang telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang jelas menunjukkan mereka sudah pun mempunyai preconceived notion ataupun pandangan yang berpihak yang mengatakan kami telah bersalah. Salah. Eh? Ha? Belum bicara terus kata bersalah. Termasuklah kenyataan yang dibuat oleh Ketua Armada Nasional Yang Berhormat Hilman Idham yang mengatakan uh, yang mana rayu ni pasti takkan dapat masuk dalam parti lagi. Ha, macam mana seorang ketua pemuda bersatu yang sebenarnya menang secara menipu ya, yeah, boleh buat kenyataan sebegitu mendahului lembaga rayuan, rayuan, yang belum lagi bersidang. Ini menunjukkan kepimpinan bersatu yang ada pada hari ini adalah kepimpinan yang bobrok. Yang membawa budaya yang tak pernah ada dalam bersatu. Ini budaya PKR dulu ni. Budaya buat-buat kartel ni. Dan ini perkara yang sebenarnya merosakkan bersatu dan beri kesan kepada Perikatan Nasional. Jadi, kami di sini ingin menyatakan kekesalan dan juga menzahirkan kekecewaan dan bantahan terhadap perkara-perkara yang sememangnya melanggari prinsip dan lunas perlembagaan bersatu itu sendiri. Dan saya nak jelaskan di sinilah kepada rakan-rakan media. Sasaran utama lembaga disiplin yang telah kami sahkan juga pada hari ini, daripada masa saya dipanggil sampai hari ini kita kami dipanggil, sasaran utama lembaga disiplin mereka ingin bertanya apa peranan ketua pembangkang. Sebenarnya sasaran utama lembaga disiplin adalah mereka mahu tindakan dikenakan kepada yang berhormat ketua pembangkang. Sebab itulah kami-kami yang kena tindakan disiplin ni hanyalah kolateral sebenarnya. Sasaran utama adalah yang berhormat Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Sebab itulah kami buat sidang media di sini pada hari ini sebab saya rasa rakyat dan ahli-ahli bersatu perlu tahu apa yang ada pada hari ini dalam bersatu adalah kepincangan yang luar biasa yang malangnya Benda ini dibiarkan berterusan oleh Presiden kami sendiri. Ini satu benda yang mengecewakan. Malah saya fikir sebab itu kami buat jelajah Selamatkan Maruah Parti Bersatu untuk menerangkan kepada Akar Umbi. Malangnya, Malangnya Sitius Agong Bersatu mengeluarkan pekeliling menghalang mana-mana ahli bersatu untuk berjumpa dengan kami yang dah dikenali dengan disiplin ini. Malu berlihat UMNO pimpinan AMNO troll ha, Membeli memeli perkeliling yang dikeluarkan kat Institusi di Agung Bersatu ni macam pondan punya perkeliling ya sebab apa KJ yang kena buang tu pun tak ada masalah lah boleh ikut maraton dengan Dr. Akmal ya dan baru-baru ni kalau kita lihat ya uh, saya pun nak puji pemuda AMNO bagus bila tahu ada kontroversi melibatkan bendahari pemuda Barisan Nasional Dr. Akmal terus buat keputusan merehatkan beliau semalam baru dikeluarkan ya sebab apa adalah insiden melibatkan bekas isteri. Ah maknanya apa? Pemuda AMNO mahu menjaga kredibiliti dan maruah parti. Tak nak apa-apa isu skandal moral mencemarkan nama baik Pemuda AMNO dan Malaysia National. Tapi parti kami sebaliknya pula melindungi orang-orang yang bermasalah moral ni. Video sandakannya, kes rogolnya, ha? Kes tumbuk teman wanita dalam kereta. Ini semua kes polis. Ya, bukan main-main. Ah, -main. ha, saya nak tanya boleh kalau masuk balik dewan ni saya tanya Datuk Si Saifuddin Nasution si ni. Apa jadi pada video senakan semua ni? I'm sure you have all the the evidence. So, bersatu tidak ambil tindakan disiplin ke atas mana-mana ahli dan pimpinan mereka yang dikenal pasti berdepan dengan skandal-skandal moral yang besar sebegini jadi berbeza dengan UMNO, amat amat memalukan kalau bersatu macam ni. Jadi inilah antara yang kami bangkitkan pada hari ini dan kita akan teruskan perjuangan untuk menyelamatkan maruah bersatu dengan jelajah, menerangkan kepada akar umbi dan semoga dengan adanya kebangkitan dari bawah, kita dapat pastikan bersatu dan perikatan nasional terus utuh menjadi pembangkang dan government in waiting bersama PAS dan parti-parti komponen yang lain. Ada sebarang soalan? Bob Rock, i was i say bobrok well uh, bobrok means malfunction malfunction uh, not sensitive um, doesn't uh, condoning injustice right i mean that's encapsulate basically what bobrok means like in bahasa <laughs>